Ê, em vào đây. Đi vô bên mặt không mày. Ê, tôi vô. Tường. Được quá. Hello. Aduh lompat, Eki. Bu, dah, Eken. Lawan, lawan. Aku lompat, lompat. Aduh. Enak. Hei. Eki. Tung. Dah, yo, dah, yo. Yo, ayo, coba. Dud. Ayo coba, ayo lah, ayo lah. Ah, dah. Dud. Oke, maju. Boleh. Oh, jok jedut. Oke, Nek. Iya lah, maju lah. Ayan. Kato, apa? Ya. Ayo. Ayo. Ah! Cek mana dia kena kono, eh? Apa dia salah? Tuh, lo pernah. Aduh, aduh. Aduh. Ada terus. Dor. Aduh kena aku. Kena aku. Aduh, ayo, oke. Ma. Bah, entar tak. Aduh, entar ah. Aduh, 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 aduh. Ada. Jom. Allah lebih. Tung. Aduh. Aku. Ya. Aduh, lapar nak. Aduh. Tuh, kawat tuh ini. Aduh, lapar nak. Aduh. Aduh, kena kena nak. Aduh. Aduh, kena. Aduh. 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 Tak mati ni kon. Tadi aku kafe. Aduh, copot. Aduh. Aduh, dud. Balik noh. Kalah apa? Ayo garis mana? Garis. Rồi hả? Ôm. Má. À da, da cái này á. Ayo coba boleh. Nah, ayo. Betul. Aduh. Aku tong lah. Munduran, ini lah mendatangin lah, mendatangin ini lah ngucul. Awak mulai ngucul mendatang ini lah. Nah, dah datang ngono. Aduh, entek kena ayo kala. Hmm.
Datang lah, ngono lek ngocol iku. Dadah-dadah gini. Dadah gini. Ada apa lah ada betul tu kawan ngar ini. Ada lo kena. Nak pur kena lemah. Aduh kena rek. Aduh aduh. Ada. Aduh. Ah. Tak apa ni. Ba. Ini tak apa. Ini tak apa. Ini ni kuburin sampai. Kita tembak. Kau ni. Ah. Ih. Ah, iya lagi sama Tani. Menang. Iki kena sampean. Ah! Ayo ada nih. Hai guys. Senang rasa. Ini papai kalah. Papai. Lo papai jago ben sen nome main kok ngene iki. Ayo, cuci ayo wong iki. Yan munduran. Memundur kene yan. Cuci ayo wong iki. Ayo dale muncul iki. Tek, tek ya. Ayan. Syuk. Tuh koyan rek. Ah. Tuh kena. Ayo mencit. Aduh, lo pedek. Aduh. Ah, mati Ryan. Awak mau delok apa, geng? Delok Free Fire. Bisa main apa mau? Mati, mati dong ini. Mati. Ada apa? Betul tak? Kalau royal ada kontak, omplong, toples, melayan, toples itu pengakuan juga toples. Melayan. Ayo, ayo yang seluyo. Tengen. Ayo. Kena lek dulu. Mas kena lek sama mana guys? Ayo kena. Lopot. Lopot. Aduh. Ya. Aduh. Aduh. Ah. Mati. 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 Ah, menang. Menang. Ini. Ayo mundur. Mundur orang.